Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini teacher nak sharekan macam mana kita nak cantikkan website kita, di mana kita nak letak ebook kita dekat website. Okey, so dia bila kita tengok website kita ya. Okey, contoh kat sini. Okey, sekejap ya. Kita masuk pada website kita. Okey, di website kita tu akan paparkan ya. Okey, feature buy, best seller, okey, new release, free ebook. Ah, ini yang saya maksudkan. Kita nak letak ebook kita sahaja. Kalau kita ada 3 ebook, 4 ebook, 5 ebook, so kita hanya nak letak ebook kita sahaja di bahagian ni, button feature buy, best seller, new release. Ah, macam teacher punyalah. Feature buy, teacher letak buku teacher. Okey, best seller buku Smart Mathematics is my ebook lah. Okey. Lepas tu new release, kalau ada buku yang terbaru keluaran saya nak letak dekat new release. So saya letakkan kat sini. Okey. So macam mana kita nak buat? Okey. Kita pergi pada back office. Okey, ni back office kita. Pertama sekali, pergi kepada web setting. Okey. Tolong tekan button new release ni. Okey. Secara defaultnya kita punya website button new release ni dia takkan dipaparkan. Okey, so first step kita pergi pada web setting, kita tipkan button new release ni, okey, supaya dia boleh paparkan di website kita, dan tekan save. Okey, next step dah tekan new release tu, kita pergi kepada ebook button. Okey, okey, kita nak susunkan ebook kita ni, pastikan kita ingat kita punya kod ebook kita. Okey. Macam sekarang ni teacher ada buku new release berkenaan dengan matematik mudah sifir kan? Okey. Saya nak letak di bawah new release. Okey. So kita pergi kepada first step ebook button. Okey, ebook button sebelah kiri, kalau kita nak letak di bawah new release, kita letak pilih new release ya, add new release. Okey. Kita hanya perlu ingatkan produk kod kita saja. Okey, isi 2020. Okey, so kita tekan preview untuk pastikan ebook tu betul lah. Ni, so ebook ni teacher nak keluarkan di bahagian new release. Okey, so kita tekan save. Okey, so dia sudah ada dalam kita punya history. Okey, macam saya ni, saya punya ni dah ada banyak. Okey, sekarang ni kita tak nak paparkan yang ni. Okey, saya tak nak paparkan yang ni. Kita tekan pencil. Tekan pencil. Okey. Dan antik saja ya. Okey, yang tadi Shopee. Antik saja. And then tekan yang hijau tu balik. Okey, untuk dia save. Dia kira automatic save. Nampak ya, dekat yang kuning tu, dekat hijau tu, ebook display status updated successfully. Okey, so dia hanya boleh paparkan 3 saja. Setiap button macam new release 3 ebook saja. Feature buy pun 3 ebook. Lagi best seller pun 3 ebook dan free pun 3 ebook. So semua cara tu kita nak paparkan bahagian kita berada di ebook button sahaja. Okey, pergi tengok kat tepi ni, feature buy ada, best seller ada, okey. New release ada dan free. So yang penting kita hanya ingat ebook code kita saja. Okey. So yang saya nak paparkan mudah sifir buku saya ni yang kuning ni. Okey, buku ni tak nak, buku ni tak nak. Okey, buku ni pun saya tak mau sebab dah lepas. Okey. So kalau saya tak nak, saya pergi pada pencil tu, tekan pencil. And then tekan antik saja. Ha, tu kotak tu kita antik saja. And then tekan warna hijau tu supaya dia savekan apa ni, dia savekan, automatic save. Okey, saya nak tambah lagi satu ebook saya di new release juga. Okey, saya ada dua ebook, isi 2021. Okey, kita tengok betul ke? Okey, betul. So, saya ada dua ebook yang saya dah keluarkan. Okey. So berkenaan dengan mudahnya sifir, so saya tekan save. Okey. Saya tekan save and then kita pergi dia automatic keluar dekat macam apa ni, history ya. Kalau tak ada, kita pergi tekan view new release. Okey. So kalau tak ada tadi, tekan view new release. Okey. Pastikan hanya ada 3 saja. 1 2 3 saja buku. Okey. Yang lain semua saya antik. Yang ni antik, yang ni antik, yang ni pun antik. Okey. So sekarang kita tengok kejadian dia.
pergi ke, dah save semua everything, pergi kepada link kita. Okay, so dia akan keluar. Okay, kat bahagian new release. Okay, tengok eh. Okay, dah dah keluar. Okay, so kita boleh letak buku kita sahaja. Kalau kita banyak buku, kita letak je lah buku kita. Okay, kalau kita ada partner, okay, kita, team kita tu, dia ada keluarkan ebook baru, kita letak buku dia. Okay, so terpulang. Sebab ini adalah website kita, kedai buku kita. So terpulang pada kita nak buat ebook apa. Okay, nak letak ebook kita sahaja pun terpulang. Okay, okay. So sama juga caranya untuk kita paparkan free, untuk kita paparkan bestseller, dan juga untuk kita paparkan feature buy. Okay, so semoga perkongsian hari ini dapat dimanfaatkan oleh anda semua. Cepat-cepatlah setting website anda mengikut niche. Okay, saya dah bantu video macam mana set up ikut niche. Okay, cantikkan website anda. Sebab apa? Ini adalah kita punya branding. Okay, so bila kita promo kita punya link website tu pada orang, orang tengok pun cantik. So orang akan teruja. Mana tahu rezeki kita, orang yang tengok tu dia akan cuan kita. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum.